E-dagang telah berkembang menjadi komponen penting dalam kehidupan seharian kita di mana ia membolehkan pengguna mengakses perkhidmatan dalam talian, berkomunikasi dan membeli belah. Walau bagaimanapun, peningkatan transaksi digital juga membawa dengannya isu undang-undang yang baharu. Pasaran digital yang adil, jelas dan melindungi hak I pengguna dibentuk sebahagian besarnya oleh sistem perundangan beberapa undang-undang telah digubah di Malaysia untuk melindungi e-pengguna daripada iklan yang mengelirukan, pelanggaran privasi dan terima kontrak yang tidak adil. Undang-undang ini ialah set peraturan yang dikuasakan bagi berfungsi sebagai asas peraturan yang melindungi hak semua pihak dalam transaksi. Dalam konteks e-dagang, ini termasuk undang-undang yang mengawal selia, amalan perniagaan dalam talian serta memastikan kepentingan pengguna terjamin. Malaysia mengamalkan sistem common law disokong oleh beberapa undang-undang utama seperti Akta Perlindungan Pengguna 1999, Akta Perlindungan Elektronik 2006 dan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010. Undang-undang ini memastikan bahawa e-pengguna dilayan dengan adil dan bahawa perniagaan mematuhi standar tertentu. Manakala e-pengguna merujuk mereka yang membeli barangan dan perkhidmatan melalui internet Aktiviti membeli-belah dalam talian merujuk kepada tindakan membeli barangan atau perkhidmatan melalui internet. Pembelian dalam talian melibatkan proses melayari laman web penjual, memilih barangan atau perkhidmatan dan membuat pengaturan penghantaran. Pembeli boleh memilih untuk membuat bayaran secara dalam talian menggunakan menggunakan kad kredit atau debit atau secara tunai semasa penghantaran dibuat. Pembeli internet atau e pengguna juga merujuk kepada individu yang membeli barangan secara dalam talian sebelum ini, iaitu mereka yang pernah terlibat dalam transaksi atas talian. Antara undang-undang utama yang melindungi e-pengguna ialah Akta Perlindungan Pengguna 1999, Pindaan Kurungan Pindaan 2007 telah diperluas skopnya kepada arus niaga elektronik. Akta ini membolehkan pengguna membuat aduan terhadap produk yang rosak, tidak menepati keterangan, atau perkhidmatan yang telah dijanjikan. Misalnya, dalam satu kes yang dilakukan oleh Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia TPPM, seorang pembeli dalam talian berjaya menuntut ganti rugi apabila barang yang diterima berbeza dengan yang diiklankan. Apabila barang yang diterima berbeza dengan barang yang diiklankan di laman web e-dagang. Tribunal memutuskan bahawa penjual telah melanggar hak pengguna dan perlu membayar pampasan. Dalam aspek keselamatan digital, Akta Komunikasi dan Multimedia 1968 memainkan peranan penting. Ia mengawal kandungan dan komunikasi dalam talian, serta melarang penyebaran maklumat palsu dan penipuan cyber. Contoh nyata ialah kes jualan telefon pintar dalam talian yang dilaporkan oleh Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC di mana pengguna membuat bayaran tetapi tidak menerima barang yang dijanjikan MCMC -MC bertindak dengan menyekat akaun media sosial penjual terbabit dan bekerjasama dengan polis untuk siasatan lanjut Sementara itu, Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 dengan PDPA melindungi maklumat peribadi e-pengguna yang dikumpul oleh syarikat dan laman web Dalam satu kes yang mendapat perhatian awam pada tahun 2022 data peribadi pengguna terbuah aplikasi e-dompet, bocor dan dijual di laman gelap Meskipun syarikat terbabit menafikan sebarang pencerobohan, insiden ini membangkitkan persoalan tentang tahap pematuhan syarikat terhadap PDPA dan keperluan penguat yang lebih ketat oleh Jabatan Perlindungan Data Peribadi. Bagi memperkukuhkan transaksi digital, Akta Perdagangan Elektronik 2006 memberikan pengiktirafan sah pada kontrak dan tanda tangan elektronik. Akta ini penting dalam menguruskan urus niaga dalam talian, mempunyai kuasa undang-undang yang setara dengan urus niaga secara fizikal. Secara keseluruhannya, walaupun kerangka undang-undang sedia ada, seperti Akta Perlindungan Pengguna, PDPA dan Akta Jenayah Komputer telah menyediakan perlindungan asas kepada e-pengguna, keberkesanannya sangat bergantung pada tahap penguatkuasaan dan kesedaran pengguna sendiri. Oleh itu, pengguna perlu lebih peka terhadap hak mereka dan berani melaporkan sebarang bentuk salah laku digital kepada pihak berkuasa. Dalam dunia yang semakin bergantung kepada teknologi digital dan urus niaga dalam talian, perlindungan undang-undang terhadap e-pengguna menjadi satu perkara yang sangat penting. E-pengguna merujuk kepada individu yang membeli barangan atau menerima perkhidmatan secara dalam talian melalui platform digital seperti laman e-dagang, aplikasi mudah alih dan media sosial. Tanpa perlindungan yang mencukupi, mereka mudah terdedah kepada risiko penipuan eksploitasi dan pelanggaran hak privasi. Pertama sekali, undang-undang memberikan jaminan keselamatan dan keadilan dalam transaksi digital. Dengan adanya peruntukan seperti dalam Akta Perlindungan Pengguna 1999, pengguna dapat membuat tuntutan sekiranya mereka menerima barang yang rosak, tidak asli atau berbeza dengan apa yang dijanjikan ini memberikan keyakinan mereka mudah terdedah kepada risiko penipuan eksploitasi dan pelanggaran hak privasi pertama sekali undang-undang memberikan jaminan keselamatan dan keadilan dalam transaksi digital ada Setiap hari pasti ada sahaja kes penipuan dalam talian dilaporkan dan ada kalanya membabitkan kerugian mencecah juta ringgit. Statistik menunjukkan sejak 2020 hingga Februari lalu 78751 kes direkod Polis Diraja Malaysia PDRM dengan kerugian mencecah lebih 2.4 bilion ringgit. Angka yang membimbangkan itu jelas memperlihatkan betapa mudahnya orang ramai ditipu menerusi pelbagai taktik dan modus operandi. Adakah masyarakat kurang peka atau tidak ambil pengajaran dari kes terdahulu? Ikuti laporan Siti Khadijah Jaafar. Timbalan Pengarah Siasatan Jenayah Cyber dan Multimedia Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman SSC Victor Sanjos berkata sikap cuai serta gelap mata dengan tawaran kebendaan menyebabkan penipuan mudah berlaku Berdasarkan trend terkini selain phone scam atau makau scam yang paling mudah memperdaya mangsa penipuan kod hasad atau malicious code yang menggodam akaun bank melalui muat turun file Android Package Kit APK juga antara kes dilaporkan Iklan cuci rumah barangan murah serta tawaran pekerjaan antara modal sindiket menjerat mangsa sama ada di media sosial maupun aplikasi WhatsApp Mangsa akan diberi pautan APK oleh sindiket untuk dimuat turun dan bukannya melalui aplikasi yang sah bagi mendapatkan perkhidmatan dikehendaki tindakan itu menyebabkan telefon mereka dikawal sekaligus memudahkan sindiket memperoleh maklumat perbankan internet dan kata laluan sekaligus guna OTP sebenarnya maklumat ini bukan ke, pergi kepada bank-bank berkenaan tapi bagi kepada sebuah sebuah yang sudah di set oleh skema. Jadi apabila maklumat ini ada pada mereka, maka para skema ini akan akses kita punya akaun, kemudian tindakan uh, kita ke akaun-akaun yang lain. Selain tidak berhati-hati, kebanyakan yang ditipu dipercayai terus mengikut arahan diberi sedikit tanpa ada usaha memastikan kesahihan pautan diberi. Sebetulnya kita baca dulu, kita faham, baru kita tekan allow ataupun kita benarkan ianya mengakses kita punya maklumat-maklumat di dalam uh, device kita. Pemangku Ketua Perkhidmatan Responsif Keselamatan Cyber, Cyber Security, Muhammad Zabri Adil Talib berkata, dalam kes umpama ini, pihaknya mengambil masa lebih kurang dua minggu untuk melakukan siasatan forensik bergantung kod digunakan. Selalunya, apps-apps uh, ni, dia akan tempoh jangka hayat dia sekejap. Ha, because dia nak menyelakkan untuk di, di, dikesan. kesan. Ha, jadi apps ni dia ada perhubungan Dan dengan dia punya ha, command center. Bila di mangsa tu masukkan, dia akan hantar ke somewhere, ke satu lokasi, ha, ke server dia. Bagaimanapun mangsa yang membuat laporan dalam tempoh 24 jam, lazimnya mempunyai harapan untuk mendapat semula wang mereka berikutan tindakan pembekuan atau sekatan akaun yang dilakukan pen terlibat. Berdasarkan statistik PDRM, sejak pusat respons kem kebangsaan, NSRC menerusi tayar 997 beroperasi Oktober tahun lalu, 20,881 panggilan diterima dengan kerugian dilaporkan mencapai 68.4 juta ringgit. Tiada negara yang akan terlepas dari ancaman jenayah cyber yang semakin berleluasa kini yang turut menjejaskan aspek kehidupan termasuk dari segi ekonomi, sosial dan keselamatan. Justru satu langkah pencegahan yang lebih proaktif perlu dilaksanakan terhadap jentera keselamatan cyber dan juga perlu membabitkan kerjasama daripada orang ramai bagi memastikan isu jenayah cyber ini dapat dihadapi dengan lebih tuntas. Laporan Siti Khadijah Jaafar untuk TV3 diwujudkan untuk memudahkan penyelesaian masalah. Okey berdasarkan video berkenaan ia merupakan jenayah cyber dalam dagang termasuklah iklan palsu, tindakan phishing dan peniaga atau pembeli tidak sanggup menunaikan kopi-kopi Bukan sekadar kesalahan pengguna tetapi kesalahan jenayah. Ia boleh didakwa atau dikaitkan dengan pedagang Malaysia. Contohnya seperti penipuan e-dagang dianggap sebagai cheating di bawah Kanun uh, 450, Kanun Kesiksaan yang membawa hukuman penjara hingga 10 tahun. Uh, dan juga Akta Jenayah Komputer 1997 dan lain-lain. Dan apa yang kita boleh tingkatkan adalah pendidikan dan kesedaran pemuda contohnya membuat seminar model pendidikan digital dan kempen anti scam. Yang kedua, penyelesaian pertikaian dalam talian, online dispute resolution ODR. Platform mudah untuk capaian untuk aduan. Dan ketiga, struktur undang-undang lebih hukum. Contohnya, cadangan Malaysia e-consumer law. Selain penampakan kepada Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, termasuk penguatkuasaan terhadap e-scam. Dan terakhir sekali, kolaborasi antarabangsa. Malaysia perlu bekerjasama dengan rangka kerja global seperti Konvensyen Budapest bagi memudahkan tindakan terhadap jenayah rentas sepadan. Uh, jadi, video tersebut memperlihatkan realiti jenayah e-dagang ia bukan sekadar kerugian kecil tetapi uh, jenayah yang melibatkan pengkhianatan, kepercayaan dan merosakkan sistem e-dagang. Um, Undang-undang Malaysia Uh, ada asas kukuh tetapi masih banyak ruang yang perlu penambahbaikan dari segi penguatkuasaan, pendidikan dan kerangka undang-undang yang lebih spesifik uh, Perlindungan menyeluruh kepada pengguna adalah kunci untuk memelihara integriti serta kelestarian ekosistem digital Malaysia, di, di, digital negara Kesimpulannya Perlindungan undang-undang terhadap pengguna di Malaysia memainkan peranan penting dalam memastikan transaksi digital yang selamat, adil dan beretika. Undang-undang seperti Akta Perlindungan Pengguna 1999 dan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 telah menyediakan asas perlindungan kepada pengguna yang berurusan dalam talian, meliputi aspek keselamatan transaksi, hak pengguna serta privasi data. Namun, cabaran kekurangan kesedaran pengguna terhadap hak mereka dan kesedaran kesukaran penguatkuasaan terhadap peniaga luar negara menunjukkan bahawa perlindungan sedia ada masih masih perlu diperkukuh selain itu penipuan saiber yang semakin canggih dan eksploitasi data peribadi membuktikan keperluan untuk peraturan yang lebih komprehensif dan mekanisme pemantauan yang lebih ketat agar pengguna tidak menjadi mangsa manipulasi digital oleh itu cadangan untuk menggubah satu akta khusus seperti Malaysian e-Consumer Law berpotensi untuk menyatukan semua aspek perlindungan dalam satu kerangka undang-undang yang lebih tersusun dan efektif. Akta ini dapat memastikan mekanisme tuntutan ganti rugi lebih cekap, kawalan terhadap eksploitasi data lebih ketat, serta tindakan terhadap penipuan dan talian lebih pantas dan berkesan. Selain usaha legislatif, kesedaran pengguna juga harus ditingkatkan oleh pendidikan digital dan kempen kesedaran yang berterusan agar mereka lebih peka hak mereka sebagai pengguna dengan gabungan perlindungan undang-undang yang kukuh dan masyarakat yang lebih pengetahuan kondisi sistem digital Malaysia dapat berkembang dengan lebih selamat dan berdaya maju.